Hey, bila kau nak bayar sewa ni? Dah berapa bulan dah ni? Dulu bukan main lagi. Semua okey. Akak faham lah yang kau ni ada masalah. Tapi kau kena faham juga masalah akak. Maaf, Kak. Saya minta jasa baik, Kak. Beri sedikit masa. Tak ada. Macam-macam mana pun akak nak duit akak. Kalau kau tak mampu, dah rasa tak mampu sangat, lebih baik kau balik kampung. Tak menyusahkan semua orang. Kau faham? Kejap. Tarik, tak main ke? Bandung satu, odok satu. Terima kasih. Zari, hari ni tak keluar main ke? Tak.